empat lelaki satu perempuan ni, salah seorang mereka ni adalah dua orang mereka ni adalah suami isteri. Antara dua orang ni adalah suami isteri, empat lelaki satu perempuan, dan di antara mereka ni adalah suami isteri. Dan mereka ni buat alamat banyak di PJ di Kerjaya. Walaupun kegiatan keaktifan mereka ni, mereka aktif di kawasan Brickfield. Brickfield lah, itu adalah kegiatan mereka. Dan untuk maklumat, mereka ni adalah daripada Kongsi Gelap, ahli Kongsi Gelap di Kuala Lumpur. Dan mereka sekarang ni, Kongsi Gelap dia tak buat aktiviti jenayah lain lah. Sekarang ni dia fokus pada pendengaran dadah untuk mereka sustainkan kumpulan mereka ni. Untuk mereka ni dapat mengekalkan kumpulan mereka ni untuk menjalankan aktiviti-aktiviti mereka.